Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashida umurina wa a'idna min shururi anfusina bi rahmatika ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala pertemukan lagi kita pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita, perpisahan kita adalah kerana Allah. Pertemuan kita dan perpisahan kita sekiranya kerana Allah, maka boleh jadi asbab Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita insya-Allah. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan bacakan beberapa potong hadis Rasulullah SAW mengenai adab makan. Bukan cerita pasal makan, sebab ini bukannya program jom jalan-jalan cari makan ataupun sebagainya. Tetapi kita lebih kepada untuk adab-adab untuk makan. Kerana kita semua makan. Dan padahal walaupun sepatutnya makanan itu adalah keperluan. Makanan itu hanyalah satu keperluan. Lapar, makan. Tetapi sekarang ini lifestyle kita, hidup kita dah jadi seolah-olah makan itu adalah satu tujuan. Bergaduh. Esok nak makan apa? Lusa nak makan apa? Nak makan kat mana? Nak masak apa? Masa kita berjam-jam kadang-kadang habis kat situ je. Berfikir nak makan apa, bergaduh nak makan apa. Benda yang sepatutnya jadi satu keperluan, kita disibukkan sampailah benda itu jadi satu tujuan. Jadi amatlah malang sekiranya waktu yang kita gunakan untuk makan itu kalau kita tak ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap daripada kita makan, ada yang makan 2 kali sehari, ini jarang. Ada yang makan 3 kali sehari, normal. Ada yang makan 4 kali sehari, ramai. Ada yang makan sampai 6 kali sehari. Bayangkan kalau 6 kali sehari itu kita makan tanpa kita ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amatlah rugi masa kita makan tersebut. Kerana apa pun kita buat kat dunia ini, caranya telah ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Keluar masuk tandas ada adabnya, makan ada adabnya, cara minum ada adabnya, dan semuanya telah ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Bagaimana kalau kita ikut cara Rasulullah SAW, maka amalan yang kita buat, perbuatan yang kita buat setiap hari itu boleh bertukar menjadi pahala insya-Allah. Jadi sebelum kita masuk dalam bab hadis, marilah sama-sama kita renung satu ayat Al-Quran. Nak menggambarkan sebenarnya pemakanan ini memainkan peranan untuk manusia itu mudah dan senang ditipu oleh syaitan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah. Dalam surah Al-Baqarah ayat 168. Dalam ayat 168 firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhan nas, wahai manusia, kulu, makanlah kamu, mimma, daripada apa-apa yang fil ardi, berada di atas muka bumi, halalan, makanan yang halal, tayyiba, lagi suci. Kemudian apa firman Allah? Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan. Maka sebahagian ulama tafsir menukilkan di situ, Allah perintah yang pertama jaga makan. Perintah yang kedua dalam ayat yang sama, jangan ikut syaitan. Nak menggambarkan sebenarnya sekiranya seseorang itu tidak jaga pemakanan dia, mudah untuk dia ikut syaitan, mudah untuk dia ditipu oleh syaitan, mudah untuk dia dipisongkan oleh syaitan. Kerana itulah banyak manusia yang ketika perutnya kenyang, banyak maksiat orang buat ketika perut dia kenyang. Banyak orang yang mana ketika perutnya kenyang, banyak maksiat, dosa yang dilakukan oleh manusia. Cuba kita tengok bulan Ramadan, Masya Allah, Tabarakallah. Bulan Ramadan ketika manusia lapar, banyak kebaikan yang kita buat. Nak buat kebaikan pun hati jadi lembut. Tetapi apabila masuk sahaja bulan Syawal, maka apa yang kita dah susah payah kelaparan tersebut, kita qada balik. Bukan satu kali ganda, berkali-kali ganda. Paginya open house, tengah harinya, petangnya, malamnya. Maka waktu itu kita punya madrasah Ramadan kita pun lenyap.
Kerana apa? Manusia itu bila perutnya kenyang, mudah dan sangat-sangat mudah untuk syaitan memesongkan dia, untuk menipu dia dan meletakkan was-was dalam hati dia. Jadi marilah sama-sama insya-Allah pada malam ini kita perhatikan satu persatu sunnah Rasulullah SAW ketika makan. Kita kena ingat Rasulullah SAW jarang sekali makan sampai kenyang. Bahkan Rasulullah jarang makan. Rasulullah SAW jarang makan. Pernah satu ketika Rasulullah SAW ketika duduk di rumahnya, datang anaknya Fatimah radhiyallahu taala anha. Maka Fatimah radhiyallahu taala anha datang, Fatimah kata, "Wahai Rasulullah, aku ada sedikit tepung yang mana aku telah buat roti, maka aku telah datang ini untuk bawa roti kepada engkau ya Allah, wahai Rasulullah, dan aku dan keluarga aku belum makan lagi. Ali pun belum makan dan keluarga aku belum makan, sehinggalah aku nak sampaikan roti ini kepada engkau wahai Rasulullah." Apabila Rasulullah makan, maka dalam hadis sebut apa dia? Sabda Nabi SAW, "Ini adalah makanan yang masuk ke dalam perut ayah kamu wahai Fatimah selepas 3 hari. 3 hari berlapar tak makan." Kita jangan 3 hari sebelum datang masjid maghrib tadi makan, lepas isyak balik nanti makan, sebelum tidur minum. Tak sampai 3 jam lapar. Tapi Rasulullah 3 hari tak makan. Apabila si ayahnya sifatnya begitu, maka anak dia pun ikut. Maka apabila kita baca dalam sebuah hadis yang lain, ketika Rasulullah sedang makan bersama dengan Abu Bakar dan sahabat-sahabat yang lain di rumah seorang sahabat yang lain, Rasulullah kata, "Ambil makanan ini dan hantarlah ke rumah anak aku Fatimah." Kerana sudah 3 hari dia tidak makan. Sahabat tak makan biasa, Rasulullah tak makan biasa. Kita yang banyak habiskan masa kita di atas meja makan ini, amat malang kalau kita tak dapat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itulah Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Salihin meletakkan satu title tajuk bab yang bertajuk Kitabu Adabit Ta'am, adab-adab makan apa dia. Hari ini kita berada dalam kemewahan, ketenangan, kita jarang menghargai nikmat makan. Berapa banyak saudara-saudara se-Islam kita nak dapatkan sesuap makanan tak dapat. Maka kita sepatutnya kita rasa bersyukur. Sebab itulah dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, dengan makanan ini Allah boleh redha dengan seseorang. Sabda Nabi SAW, "Innallaha la yarda 'anil 'abdi." Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, hadis Imam Muslim, "Innallaha la yarda 'anil 'abdi." Sungguh Allah boleh redha dengan seseorang hamba tersebut. An ya'kulal aklah, dia makan satu suapan makanan. Fayahmaduhu 'alaiha, dia puji Allah, Allah boleh jadikan ini sebagai asbab Allah boleh redha dengan dia. Au yashrabu syarbah, ataupun kadang-kadang dia minum sesisip air, dia bersyukur, dia puji Allah. Ini pun kadang-kadang boleh menjadi asbab Allah boleh redha dengan manusia. Maka adab makan yang pertama apa dia? Adab makan yang pertama, jangan lupa untuk sebut nama Allah. Jangan lupa. Pernah satu ketika Huzaifah radhiyallahu taala anhu dia kata, pernah satu ketika kami duduk makan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kunna idza hadarna ma'a Rasulullah sallam ta'ama. Kami duduk makan bersama Nabi sallallahu. Tiba-tiba datang seorang budak perempuan kecil yang mana dia datang lari laju ke arah makanan, dia nak makan dulu. Rasulullah sallam pegang tangan dia, Rasulullah tak bagi. Lepas tu datang pula seorang budak lelaki, seorang hamba datang untuk makan makanan tersebut. Maka Rasulullah pegang tangan dia. Kenapa? Adakah Rasulullah bakhil? Maka perawi hadis tersebut berkata tidak. Kerana Nabi SAW larang dia makan. Kenapa? Sabda Nabi SAW, "Inna syaitana yastahillu ta'am." Syaitan akan makan bersama manusia. Kecuali apa? Illa an yudhkara smullahi ta'ala alaih. Kecuali orang yang sebutkan nama Allah, Bismillah, barulah syaitan tak ada bahagian dalam makanan kita. Bayangkan kalau kita tak baca bismillah, itu yang makan tak kenyang, minum tak hilang dahaga. Padahal makan bersama dengan syaitan, minum bersama dengan syaitan. Kita jarang baca bismillah, jarang ungkapkan alhamdulillah. Nabi SAW amat strict dalam bab ni. Pernah satu ketika seorang sahabat Nabi SAW bernama Umar bin Abi Salamah, anak tiri Rasulullah. Kerana Nabi SAW berkahwin dengan Ummu Salamah, maka anak tiri Rasulullah Umar bin Salamah waktu tu masih kecil.
Masih kecil. Jadi macam mana anak-anak kita yang masih kecil? Kita kena biasakan didik dia ikut didikan Rasulullah SAW. Maka Umar bin Salamah yang waktu itu masih kecil, dia makan. Dia makan tak ucap bismillah, dia makan kemudiannya makan tak ikut turutan. Maksudnya kejap makan sini, kejap makan daripada depan, kejap makan daripada kiri, kejap makan daripada kanan, tak ikut turutan. Maka Nabi SAW pegang tangan dia. Apa sabda Nabi SAW? Samillah. Wahai budak kecil, jangan lupa ungkapkan bismillah. Wakul biyaminika, makan dengan tangan kanan kamu. Wakul mimma yalika, makan makanan yang berada berhampiran dengan kamu. Nak gambarkan baca bismillah itu sangat penting, sampai Rasulullah SAW tegur anak tiri baginda Umar bin Abi Salamah yang makan tanpa baca bismillah. Maka sebab itulah dalam sebuah hadis yang lain daripada Jabir radhiyallahu taala anhu, apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalaulah seseorang itu masuk rumah dia tak baca bismillah, tak sebut nama Allah, tak baca doa masuk rumah, idza dakhala ar-rajulu baitah, kalaulah dia tak sebut nama Allah, maka apa kata syaitan? Jom malam ni kita ada hotel free. Syaitan pun tidur kat rumah tersebut. Sabda Nabi SAW, apabila seseorang itu masuk dalam rumahnya tak sebutkan nama Allah, qala syaitan, jom teman-teman, jom kawan-kawan, adraktumul mabit, ada hotel 5 bintang. Kita pun tidur tak tenang, kita pun tidur lesu, kita pun tidur rasa tak tenang. Padahal keliling rumah kita penuh dengan syaitan. Tak baca doa masuk rumah. Maka begitu juga Nabi SAW bersabda apa? Wa idza lam yadhkurillahi ta'ala inda ta'amih. Apabila seseorang tu nak makan, dia tak sebut bismillah, tak baca doa makan, syaitan kata, jom teman-teman, adraktumul asya, kamu ada makan free malam ni. Kita pun makan tak kenyang, tambah lagi makan tak kenyang. Kerana apa? Kita sebenarnya makan bersama dengan syaitan. Tetapi sabda Nabi SAW, kalau seseorang itu masuk rumah dengan baca doa, paling kurang bismillah. Bismillah. Nak gambarkan kita ini ingat Allah ke tak? Masuk tandas kena ingat Allah, keluar tandas ingat Allah, masuk rumah ingat Allah. Sebenarnya doa-doa ini nak menjadikan kita ingat Allah, supaya kita tak lalai daripada Allah. Maka sabda Nabi SAW, kalau seseorang itu masuk rumah dengan baca paling kurang bismillah, maka syaitan kata apa? Malangnya malam ni tak ada hotel, tak ada tempat tidur. Tuan rumah baca doa, tak ada tempat tidur free malam ni, syaitan tak dibenarkan masuk. Maka apabila dia nak makan, dia baca bismillah. Nabi SAW gambarkan syaitan kata dengan teman-temannya, tak ada makan free, tak ada makan free. Tapi nampak gaya seolah-olah macam syaitan semuanya gemuk. Sebabnya selalunya kita lupa untuk baca bismillah. Biasakan diri untuk baca bismillah ketika membuat apa sahaja perkara. Kalau kita lupa nak baca bismillah, macam mana? Maka Nabi SAW gambarkan dalam sebuah hadis yang lain, barang siapa yang lupa untuk baca bismillah pada awal sebelum makan dia, maka pernah berlaku satu ketika depan Nabi SAW. Hadis daripada Umayyah bin Makhsyir radhiyallahu ta'ala anhu, dia kata apa? Pernah satu ketika ada seorang ni makan depan Rasulullah. Dia makan sampai tinggal luqmah yang terakhir, suapan yang terakhir. Rasulullah tengok je dia. Dia makan sampai tinggal suapan yang terakhir. Tiba-tiba apabila suapan yang terakhir itu, sebelum dia masukkan ke mulut dia, dia kata bismillahi awwalahu wa akhirah, dengan nama Allah pada permulaan makanan dan akhir makanan. Rasulullah senyum. Sebabnya apa? Kata sabda Nabi SAW, daripada awal tadi syaitan makan bersama dengan dia. Sampailah dia baca doa apa dia? Bismillahi awwalahu wa akhirahu, dengan nama Allah di permulaan makanan dan akhir makanan. Syaitan muntahkan balik apa yang telah makan. Nak gambarkan sepatutnya kita sentiasa ingat Allah. Tak lupa pada apa, tak ingat pada awal. Doa makan apa? Ingat Kita semua ingat doa makan kan? Allahumma barik lana. Kita asyik mengadu kadang-kadang rezeki tak berkat. Sebenarnya waktu makan tu Nabi SAW dah ajar kita untuk meminta keberkatan rezeki. Allahumma ya Allah, barik lana, berkatilah kami, fima razaqtana, di atas nikmat rezeki yang engkau telah anugerahkan kepada kami. Sama juga, waqina azabannar, dan jauhkanlah kami daripada azab api neraka. Apa kena mengena makan dengan azab api neraka? Kerana manusia itu kalau dia tak jaga makan dia, boleh menjadi sebab dia masuk neraka.
Banyak tafsirannya. Contohnya apa? Manusia sanggup ambil yang haram. Kenapa? Sesuap nasi ustaz, sesuap nasi. Berapa banyak kau nak makan benda yang haram? Berapa banyak? Berapa banyak nak ambil benda yang haram? Berapa banyak nak ambil benda yang syubhah atas alasan sesuap nasi, atas alasan rezeki. Maka sebab itulah banyak manusia masuk neraka disebabkan alasan rezeki. Itu tafsiran yang pertama. Tafsiran yang kedua yang kita dah bincangkan tadi, banyak manusia masuk neraka buat maksiat. Kenapa? Kerana apabila perut dia kenyang, maka nafsu dia kuat. Apabila perut dia kenyang, maka mudah untuk dia membuat maksiat, berbanding dengan orang yang berlapar, payah dan berat untuk dia melakukan benda yang Allah Subhanahu Wa Taala larang. Jadi sebab itulah itu doa dia. Banyak lagi doa-doa yang mana ketika sebelum makan yang telah diajar oleh Nabi SAW. Tetapi yang mudahnya, Allahumma ya Allah, barik lana, berkatilah di atas rezeki yang Engkau telah anugerahkan kepada kami, wa qina adzabannar. Dan kalau kita lupa, bismillahi awwalahu wa akhirah. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati lagi dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Yang pertama, sebelum makan baca bismillah. Yang keduanya adalah pastikan makan dengan tangan kanan. Walaupun adalah adab, tetapi Nabi SAW ajar. Kadang-kadang apabila kita makan guna garfu ataupun pisau, kadang-kadang kita pegang garfu tangan kiri. Sepatutnya kita kena gunakan tangan kanan. Pernah satu ketika, sama juga dalam muka surat yang sama dalam Riyadhus Salihin, ada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana dia makan ikut tangan kiri. Nabi SAW tegur dia, makan tangan kanan. Dia kata, wahai Rasulullah, aku tak boleh makan tangan kanan aku sakit. Terus Nabi SAW doakan, las tata'ta, kamu sekali-kali takkan boleh makan dengan tangan kanan. Terus tangan kanan dia menjadi lumpuh. Maka perawi hadis kata, dia tak boleh makan dengan tangan kanan bukan disebabkan dia sakit, sebab dia sombong, sebab dia tak nak ikut cara Nabi. Dekat dunia Allah bagi dia balasan, dengan tangan kanan dia menjadi lumpuh. Maka adab makan yang kedua, biasakan makan dengan tangan kanan. Walaupun kita makan guna sudu ke, guna garfu ke, kita kena ikut cara Nabi SAW, bukan cara orang yang cara barat dan sebagainya. Maka Nabi SAW, sebab itu hadis yang saya pernah bacakan tadi, hadis Umar bin Abi Salamah, budak kecil je. Selalunya kadang-kadang anak kita makan pun kita tak risau macam mana cara dia makan. Budak kecil, Umar bin Abi Salamah. Tetapi Nabi SAW tegur, kul mimma yalik wa kul biyaminik. Wahai Umar bin Abi Salamah, makan dengan tangan kanan. Biasakan makan dengan tangan kanan. Tak rasa geli ke? Tangan kiri ni dah basuh, najis, kita pun makan. Lepas tu rasa sedap pula tu. Al-a'yadhu billah. Jadi biasakan ikut sunnah Nabi SAW makan dengan tangan kanan. Jadi yang keduanya, makan dengan tangan kanan. Kemudian adab yang makan yang ketiga apa dia? Adab makan yang ketiga, biasakan jangan makan seorang diri. Biasakan makan berjemaah. Tak semestinya talam. Kerana dalam makan berjemaah ini, lagi-lagi dalam keluarga kita, Allah turunkan keberkatan. Pernah satu ketika para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, kami punya makan asyik tak cukup dia. Nabi SAW tanya, adakah kamu makan berasingan? Masing-masing makan berasingan? Mereka kata, ya Rasulullah, ya. Nabi SAW kata, makan berjamaah. Biasakan makan berjemaah. Kita pun balik rumah, kadang-kadang kita balik kerja lewat. Kadang-kadang kita balik kerja lewat, balik daripada masjid lewat. Kalaulah anak-anak belum makan, biasakan anak-anak isteri kita makan sekali. Walaupun bukan pakai dulang, pakai talam, duduk sekali. Kerana dalam duduk sekali itu akan adanya Allah letakkan kasih sayang, dan Allah akan letakkan keberkatan. Sebab itulah sabda Nabi SAW, hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Apa sabda Nabi SAW? Ta'amul ithnain, dua orang punya makanan. Dua orang punya makanan, kalaulah dia makan berjemaah, janji Nabi SAW, yakfi thalathah, boleh cukup untuk 3 orang. Dua orang punya makanan, kalau makan berjemaah, makan sekali, yakfi thalathah, sabda Nabi SAW, boleh cukup untuk 3 orang. Sabda Nabi SAW, wa ta'amus thalathah, dan 3 orang punya makanan, kalau dia makan asing-asing, cukup untuk 3 orang. Tetapi janji Nabi SAW, sabda Nabi SAW, 3 orang punya makanan, kalau makan berjemaah, yakfil arba'ah, cukup untuk 4 orang. Allah letak barakah.
Allah letak barakah. Sebab itu Nabi SAW tak pernah makan bersendirian. Nabi SAW jarang makan bersendirian. Dahlah Nabi itu jarang makan, bila ada makanan pun Nabi SAW tak pernah makan bersendirian. Maka adab yang pertamanya tadi, jangan lupa sebut nama Allah, paling kurang bismillah. Kalau lupa pada awalnya, baca doa bismillahi awwalahu wa akhirah. Lupa bahasa Arab, bahasa Melayu pun tak mengapa dengan nama Allah di permulaan makanan dan di akhir makanan. Adab yang kedua, biasakan dengan tangan kanan. Adab yang ketiga, biasakan makan berjamaah. Ini yang kita sangat-sangat lack, sangat-sangat tak ada. Lagi-lagi dengan keluarga, kadang-kadang si ayahnya makan depan TV, yang si ibunya makan di dapur, yang si anaknya makan kat bilik. Lepas tu mengadu tak ada berkat dalam rumah. Waktu makan pun kita makan berbeza. Waktu makan pun kita makan berpecah. Hati tak satu, kebahagiaan tak ada, keberkatan tak ada. Sebab apa? Kita tak ikut cara Nabi SAW. Cara yang sebenarnya sangat mudah. Tak perlu belanja pun, tak perlu buat apa. Maka biasakan makan berjamaah. Biasakan anak-anak makan berjamaah. Biasakan contohnya si ibu dan si anak makan berjamaah. Janji Nabi, tak perlu susah-susah, Allah akan cukupkan makanan tersebut. Kemudian ni sabda Nabi SAW lagi dalam hadis yang lain, iaitu adab makan yang keempat. Adab makan yang keempat, jangan sesekali mengaibkan makanan. Cerita buruk pasal makanan sangat tak disukai oleh Nabi SAW. Menggambarkan yang hamba itu sangat-sangat tak bersyukur. Jangan sesekali mengaibkan makanan. Nabi SAW sangat pantang, sangat tak suka kalau ada orang cerita buruk pasal makanan. Sebab itulah Imam Nawawi bawa satu bab yang khusus, la yu'ibut ta'am, jangan cerita buruk pasal makanan. Apa hadis yang telah dibawa oleh Imam Nawawi rahimahullah dalam kitab Riyadhus Shalihin ini untuk adab yang keempat ini? Sabda Nabi SAW daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu, sekali pun tak pernah. Qattu maksudnya langsung tak pernah. Sekali pun Rasulullah tak pernah cerita buruk pasal makanan. Sedap ke tak sedap ke, Rasulullah tak cerita apa-apa. Ma'aba Rasulullah, sekalipun Rasulullah tak pernah cerita buruk pasal makanan. Ini sedih. Sebabnya adik-adik kita yang kecil ni, remaja kita banyak yang jarang mensyukuri nikmat ni. Kadang-kadang sebab saya hidup dalam madrasah. Sampai sekarang pun masih mengajar dekat madrasah. Itu madrasah. Bayangkan kalau kat sekolah tak tahu, datang makanan yang kurang enak saja, ataupun kadang-kadang makanan tu enak, ayam, tetapi dia dah makan ayam sepanjang minggu, komplain. Apa lagi ayam ni? Tengok mulut. Apa lagi ayam ni? Berapa banyak manusia kat luar sana yang dekat Syria, kat Palestin mati kebuluran. Allah bagi nikmat, adanya ayam. Adanya ayam. Saya nak ceritakan masa belajar dulu. Dulu masa belajar madrasah, masyarakat jarang menghargai macam sekarang. Dulu masa dulu saya belajar dekat seksyen 3 tahfiz, makan nasi dengan dal, itu saja. Tak ada lauk tak boleh tambah. Dah lah tak ada lauk tak boleh tambah. Lapar. Nak gambarkan, itulah didikan yang asalnya bagi rasa susah kepada anak-anak kita. Satu hari nasi putih dengan dal, satu hari nasi putih dengan kari, barulah boleh jadi manusia. Ini hari ini kita bagi kemewahan pada anak kita, bagi kemewahan. Dia pun komplain, kita pun tak tegur anak kita. Nabi SAW sangat pantang. Adab makan yang keempat, jangan sekali-kali komplain pasal makanan. Kadang-kadang kita kata, mak asyik masakan yang sama je mak. Sudah, komplain. Sepatutnya kita sebagai ketua keluarga kena tegur. Anak macam tu senang je, hantar dia seminggu kat rumah anak yatim, duduk sini, biar rasa macam mana tak ada makanan. Kita kena didik anak kita. Kalaulah anak tu tak boleh bersyukur depan rezeki, maka Allah tak akan bagi keberkatan pada rezeki tersebut. Allah dah bagi. Contoh kita sebagai seorang ayah, kita dah bagi something pada anak kita. Anak kita campak ke tepi sahaja, ataupun anak kita merungut, apa perasaan kita? Bayangkan Allah dah letakkan rezeki tu depan mata, komplain. Allah boleh tarik rezeki bila-bila masa sahaja. Allah boleh tukarkan Malaysia yang aman damai ni sekelip mata boleh menjadi seperti negara-negara Islam yang lain yang sedang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi adab yang keempat ni sangat penting. Selalunya yang remaja, yang kanak-kanak, yang adik-adik ni jarang rasa bersyukur. Komplain pasal makanan, padahal makanan tu bukanlah makanan yang tak enak. Ada lauk, kadang-kadang satu lauk
tak bersyukur. Kadang-kadang masakan tu kurang sedap, rasa tak bersyukur. Nabi SAW apa dia kata Abu Hurairah, tak pernah sekali pun komplain pasal makanan. Kalau ada orang komplain pasal makanan, Rasulullah akan tegur. Jadi apa yang Rasulullah buat kalau Rasulullah tak suka? Inishtahahu akalah. Kalau Rasulullah suka dengan makanan tu, Rasulullah makan. Wa in karihah, kalau Rasulullah tak suka dengan makanan tersebut, tarakah, Rasulullah akan bangun, Rasulullah tak akan makan. Itu cara Rasulullah, dan itulah yang kita kena didik pada anak-anak kita. Ajarkan anak-anak kita, ajarkan keluarga kita untuk rasa bersyukur. Ini adab yang keempat. Jangan sekali-kali komplain ataupun cerita buruk tentang makanan, walaupun dengan perkataan ish tu komplain. Ataupun kata lauk yang sama je bu, makanan yang sama je ayah. Jadi cara yang senang macam mana? Hantar anak kita tahfiz, biar dia makan lauk yang sama selama seminggu, biar dia rasa bersyukur. Hari ini kita dah didik anak kita dengan begitu banyak kemewahan, yang mana kalau Allah uji sedikit dengan susah, dia dah komplain. Jadi biasakan untuk rasa susah. Makhluk yang paling mulia Rasulullah, dia yang paling banyak susah. Makhluk yang paling mulia Rasulullah, keluarga Rasulullah kita tengok macam mana. Fatimahnya, Zainabnya, cucu Rasulullah bagaimana. Itu Rasulullah. Sahabat pun sama. Maka biasakanlah susah dalam keluarga kita. Kemudian hadis daripada Nabi, daripada Jabir radhiyallahu taala anhu, yang mana Jabir radhiyallahu taala anhu pernah satu ketika dia ceritakan kisah Nabi SAW. Nabi SAW balik lapar. Sa'ala ahlah. Kemudian Nabi SAW tanya dengan dia punya keluarga, ada makanan tak? Ada makanan ke tak? Maka waktu tu kita tahu rumah Rasulullah SAW penuh dengan kefakiran. Kemudian isterinya kata, wahai Rasulullah, tak ada makanan. Apa yang ada? Maka isterinya kata, ya Rasulullah, ma indana illa khallun. Kat rumah ni dah tak ada apa dah abang. Sabda isteri apa cerita, jawab isteri Nabi SAW, abang kat rumah ni tak ada apa dah. Wahai Rasulullah, kat rumah ni tak ada apa dah kecuali cuka sahaja. Cuka. Tapi nak gambarkan Rasulullah tu dah sangat lapar, Rasulullah bersabda apa? Fada'a bih, tak apa, ayang bawa dia cuka tu. Cuka. Maka kemudian Nabi SAW faja'ala ya'kul. Nabi SAW makan cuka. Bila last kita makan cuka macam tu? Ataupun cuka yang contohnya cuka yang telah diproses sebagainya, bila last kita makan cuka kosong? Nabi SAW faja'ala ya'kul, manusia yang paling baik Rasulullah SAW makan cuka seraya berkata apa? Ni'mal idam al-khal. Kuah yang paling best sayang, kau tahu tak apa dia? Nabi SAW beritahu pada isterinya, kuah yang paling best adalah cuka. Tengok Nabi SAW jaga perasaan isterinya, langsung tak komplain, langsung tak sebut buruk pasal makanan. Padahal Rasulullah sedang makan cuka. Depannya ada masak lemak, depannya ada belacan, depannya ada macam-macam lah masakan. Itu rasa, ayang sikit je lauk hari ni. Dah 2-3 jenis depan mata kita. 2-3 jenis depan mata kita, masih lagi kata sikit, masih lagi kata tak cukup garam. Kadang-kadang kalau terlebih garam, ayang kenapa ni ayang? Ada lori garam aksiden ke apa? Penuh garam hari ni. Kita perli. Jarang rasa bersyukur. Nabi SAW makan cuka. Cuba kita makan cuka macam mana? Boleh lagi Nabi SAW puji isteri dia apa dia? Ni'mal idam al-khal. Ayang, wahai isteriku, kuah yang paling best adalah cuka. Nak gambarkan Rasulullah tak pernah cerita buruk tentang makanan. Adab yang keempat. Adab yang kelima, ketika makan apa dia? Biasakan makan benda yang berada depan kita. Jangan jadi macam pengaut jentolak tu. Ambil daripada depan, ambil daripada sana. Makan apa yang ada di depan kita, kecuali ulama hadis beritahu, kecualilah memang banyak jenis lauk dan memang kita suka lauk yang lain, maka tak mengapa minta izin daripada orang yang di depan kita, kiri kanan kita, untuk paskan lauk tersebut, tak mengapa. Tetapi kalau contohnya semuanya lauk sama, lauk yang sama, maka Nabi SAW ajar untuk makan apa yang ada berhampiran. Sama juga hadis Umar bin Abi Salamah tadi. Maka apa kata Umar bin Abi Salamah? Waktu tu dia masih kecil. Tetapi budak kecil ni kalau kita didik, dia akan ingat sampai bila-bila. Anak-anak kecil ni, Umar bin Abi Salamah waktu ni saya tak ingat umur dia berapa, tapi masih muda.
Tersangat muda Umar bin Abi Salamah, anak tiri Rasulullah. Sebabnya Rasulullah berkahwin dengan Ummu Salamah. Ummu Salamah sebelum tu dah ada anak dengan suaminya Abu Salamah. Maka lahirlah Umar bin Abu Salamah. Maka Umar bin Abi Salamah dia kata apa? Apabila aku makan, kuntu ghulaman, waktu tu aku masih kecil lagi, Rasulullah jaga aku. Fi hijri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi safhah. Macam budak-budak makan, maka kejap makan kat sini, kejap makan kat longgok depan, kejap makan dekat sana. Rasulullah tak suka. Maka Rasulullah SAW tegur dia. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam, wahai anak kecil, wahai budak, samillah, sebut nama Allah bila makan. Wa kul bi yaminika, makan dengan tangan kanan. Wa kul mimma yalika, makan apa yang berada berhampiran dengan kita. Adab yang kelima. Yang pertamanya membaca bismillah, sebut apa, ingat Allah. Yang keduanya makan dengan tangan kanan. Yang ketiganya makan yang berjemaah, makan berjemaah yang ketiga. Yang keempatnya jangan cerita buruk pasal makanan. Yang kelimanya makan benda yang berhampiran dengan kita. Masya Allah, ini semua dah boleh hafal Quran ni. Ingat semua, Masya Allah, tabarakallah. Jadi 5 adab. Yang keenam apa dia? Yang keenam apa? Ini termasuk dalam tadi tu. Saya tertinggal tadi satu hadis yang mana ada sahabat mengadu, hadis daripada Wahsy bin Harb. Wahsy bin Harb dia kata apa? Ketika di Madinah banyak sahabat Nabi SAW mengadu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, inna na'kul wala nashba. Ini termasuk dalam tadi makan berjemaah. Saya tertinggal hadis ni. Wahsy bin Harb kata apa? Wahai Rasulullah, kami ni kat Madinah ni setiap kali kami makan tak pernah kenyang. Macam kita lah. Makan tambah, tak kenyang-kenyang. Kenapa? Nabi SAW bertanya, la'allakum taftarikun. Aku rasa korang ni semua makan pecah-pecah, makan berasingan. Sahabat berkata, na'am, betul wahai Rasulullah. Maka Nabi SAW bersabda apa? Fajtami'u, makan berjamaah. Ala ta'amikum, makan berjamaah. Wadhkuru smallah, ambil nama Allah, sebutkan nama Allah. Yubarak lakum fi, Allah pasti akan letakkan dan campakkan keberkatan dalam rezeki tersebut. Jadi kita dah selesai dah 5. Yang keenam ni lagi jarang kita buat. Apa dia adab makan yang keenam? Adab makan yang keenam, jangan tinggalkan sisa makanan dekat tangan kita. Nabi SAW ajar, bahkan Nabi SAW punya amalan begitu. Apa maksudnya jangan tinggalkan sisa makanan? Bukan pergi basuh, bukan. Biasakan untuk sisip jari kita. Kadang-kadang kita tengok bila kita sisip jari kita, ada orang rasa macam geli, ada orang rasa macam kotor. Maka banyak ulama hadis tulis, ulama hadis tulis langsung tak masuk akal kalau orang yang anggap sisip jari dia bukan jilat. Janganlah, memanglah orang rasa geli, sisip maksudnya bersihkan makanan-makanan yang ada dekat jari. Maka ulama hadis tulis antaranya Al-Khattabi ataupun Khatib Al-Baghdadi, mereka tulis apa? Orang yang anggap untuk sisip jari dia selepas makan, mana yang ada sisa-sisa kalau makan pakai tangan, orang yang anggap itu sebenarnya adalah perbuatan yang gili ataupun menjijikkan, sebenarnya langsung tak masuk akal, langsung tak logik. Itu adalah makan yang sama yang dia makan tadi. Tadi dia makan dekat atas pinggan, elok je makan. Makanan yang sama ada tinggal dekat tangan dia, dia rasa jijik, rasa geli untuk jilat. Bagaimana? Tak mungkin. Itu adalah makanan yang sama. Maka sepatutnya kita ikut sunnah Nabi SAW, ikut cara Nabi SAW. Kalau makan guna tangan, jangan biarkan sisa-sisa makanan sebelum kita basuh dengan air, kecuali kita kena jilat dia. Hadis daripada Nabi SAW. Hadis daripada Nabi SAW, hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Nabi SAW telah bersabda, idza akala ahadukum ta'ama, kalaulah seorang daripada kamu makan, la yamsah asabi'ah, jangan sekali-kali bersihkan jari jemarinya, hatta sehinggalah yal'aqaha, dia sisip jari dia, bersihkan sisa-sisa makanan yang ada di jarinya, au yul'iquha, ataupun contohnya dia
hisap ataupun sisip dan sebagainya. Ini adalah ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh buat begitu? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terangkan dalam hadis yang lain, hadis daripada Jabir radhiyallahu taala anhu, bahawa Rasulullah SAW telah perintahkan kami untuk sisip jari. Maka kami pun tanya, ya Rasulullah, kenapa kena sisip jari, kena jilat jari lepas makan? Kenapa tak boleh basuh sahaja? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terangkan, innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah. Kamu sebenarnya tak tahu dekat bahagian mana makanan kamu Allah turunkan keberkatan. Kadang-kadang Allah turunkan keberkatan itu dekat tengah-tengah makanan, kita buang sisa makanan tersebut. Kadang-kadang Allah letakkan keberkatan makanan itu di beberapa butiran nasi yang ada dekat sisa tangan kita, maka kita pergi basuh keberkatan tersebut. Maka Nabi SAW beritahu, innakum la tadrun, kamu tak tahu kat mana Allah letakkan keberkatan makanan tadi, maka jangan kamu membazir mana-mana makanan. Bersihkanlah apa yang ada di jari jemari kamu dengan kamu menyisipnya ataupun menjilatnya, maka supaya itu kamu boleh mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Adab yang keenam, jangan membazir apa-apa. Jangan membazir apa-apa. Apa yang ada di jari kita, kalau kita makan guna tangan, sisip ataupun jilat supaya tidak ada makanan yang tersisa. Dalam hadis yang lain Nabi SAW tegur, kenapa kena sisip jari ketika lepas makan? Wala yada'ha lisyaitan, jangan tinggalkan walaupun beberapa butir nasi itu untuk syaitan. Kerana kalau kita membazir, maka syaitan akan makan daripada makanan tersebut. Maka itu adalah yang keenam. Yang pertamanya tadi membaca bismillah, dan sekarang ini adalah yang keenam, iaitu kita sisip jari. Ini semua amalan yang selalunya kita tinggalkan. Selalunya kita tinggalkan cara-cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketujuh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tak suka makan bersandar. Nabi SAW sangat tak suka. Walaupun sebenarnya tak haram, sebab itu nama semua benda ni adab. Adab maksudnya apa yang Rasulullah buat. Kalau kita langgar, taklah kata haram, tetapi seolah-olah kita telah tinggalkan sunnah kekasih kita Nabi SAW. Orang yang kita kata sayang, orang yang kita kata kasih, orang yang kita kata kita nak ikut dia, tapi sunnah dia kita tinggalkan. Nabi SAW tak pernah makan bersandar. Maka sebagai penutup hadisnya apa dia? Hadisnya Nabi SAW bersabda apa? La akulu muttaki'ah, aku sekali pun tak pernah makan bersandar. Apa maksud bersandar? Maksud bersandar adalah seperti makannya orang-orang yang sombong. Contoh macam mana makan orang yang sombong? Maka ulama hadis terangkan, contohnya dia bersandar dekat satu sisi dia, makan. Ataupun contohnya ke sini, makan. Nabi SAW sangat tak suka. La akulu muttaki'ah. Dan jangan makan macam tu. Kenapa? Kalau makan macam tu, naiklah perut. Itu yang kebanyakan kita, Masya Allah, dia punya perut tu. Ini ada tertulis dalam hadis, bukan daripada saya. Orang yang suka makan menyandar, perut dia akan kembung. Perut ni akan, istilah maafnya, borai. Perutnya akan borai. Sebab apa? Tak ikut sunnah Nabi SAW. Kalau ikut sunnah Nabi SAW, macam saya lah, slim. Jadi jangan makan bersandar. Maksud makan bersandar apa dia? Jangan bersandar pada sebelah kiri kita ataupun sebelah kanan kita, sepertinya bersandarnya orang-orang yang sombong. Nabi SAW terangkan dalam hadis yang lain, orang yang makan begitu adanya sifat sombong dalam hatinya. Walaupun dia kata saya tak ada sombong, tetapi kalaulah dia tak ikut cara Nabi SAW, maka dia seolah-olah makan seperti orang yang bersombong. 7 adab sebenarnya untuk diamalkan. Moga-moga Allah anugerahkan kita taufik untuk amalkan sunnah Nabi SAW. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.